Kesenian dan kebudayaan menjadi dua elemen penting bagi memperkukuhkan hubungan dua hala yang baik antara Malaysia dan China. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Insinyur Idris Harun berkata, kedua-dua aspek itu sebenarnya adalah pengikat hubungan paling baik selain kerjasama dalam bidang lain antara negara-negara. Menurutnya, rentetan sambutan ulang tahun ke-43 hubungan diplomatik antara Malaysia-China serta hubungan Melaka dengan wilayah Guangdong, nilai hubungan ini akan berterusan untuk jangka masa panjang. Ujarnya, kesenian dan kebudayaan mempunyai seribu makna dan jika diterjemahkan, ia mempunyai nilai persahabatan erat antara dua negara sekaligus menjadi simbol kepada jalinan hubungan yang baik antara Malaysia-China. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian pameran lukisan Nanyang di Galeri Seni Shenghe Duo Yunxuan, Shanghai, China semalam. Hadir sama yang di-Pertuan Negeri Tun Mohd Khalid Yaakob, Naib Presiden Shanghai Overseas Exchange Association, Tao Gufeng, Pengerusi Shanghai Duo Yunxuan Group, Zhang Xiaomin serta barisan delegasi Kerajaan Negeri Melaka. Beliau turut mengucapkan tahniah kepada setiap artis lukisan dari Malaysia yang terlibat dalam pameran tersebut kerana berjaya membawa mesej menunjukkan bahawa Malaysia adalah sebuah negara yang wajib dilawati.